Ya, ada sorry. Ya. Sangkut dan lift. Ya, ada soalan. Ni, nanti kita aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi al-mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada amma ba'd. Majlis syura ulama yang bersidang pada hari ini 14 Syaban 1438 Hijrah bersamaan dengan 11 Mei 2017 memutuskan bahawa dengan merujuk kepada begitu banyak pelanggaran terhadap syarat-syarat tahaluf siyasi menurut pertimbangan hukum syarak dan akhlak Islam, maka hubungan politik tahaluf siyasi antara PAS dan PKR telah terbatal. Antara pelanggaran tersebut ialah pertama, tidak menyokong malah menentang sebahagian daripada agenda Islam yang dibawa oleh PAS seperti RUU 355. Yang kedua, melanggar adab-adab bekerjasama dalam politik seperti menyerang pimpinan PAS dan membuat tuduhan-tuduhan palsu yang merosakkan imej PAS. Yang ketiga, khianat dalam hubungan politik dengan PAS, antaranya dengan bekerjasama dengan pihak-pihak yang mahu menjatuhkan kerajaan negeri Kelantan dan menentang PAS dalam pilihan raya kecil Sungai Besar dan Kuala Kangsar. Sebarang tindakan politik termasuk urusan pentadbiran negeri Selangor akan diserahkan kepada jawatan kuasa kerja PAS Pusat dengan merujuk kepada maslahah dan kepentingan Islam dan rakyat. Sekian dimaklumkan. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sekian dimaklumkan. Kalau
Serta merta sekarang. Ya. Jadi kalau boleh buat ini. Next Jawa way.